Kita dah buat custom. Walawi. Sebelum kita try dekat dalam, how much bro yang dah habis? Tengah. How much bro? Totally. Semua sekali bro. 77,250. Jom kita tengok isi jantung dia, Zik. Enjin FK7. Mantap. Tara! Fuyo! Bukan standard, man. Aku tak mau cerita lah. Biar owner je yang cerita. Okay, kau cerita bro. Apa yang dah dibuatnya? Lagi A sampai Z enjin ni. Dari A sampai Z. Dia dah keluar kalkulator. Nah, kita keluar list yang itu kita dah buat. Ada list ingat. Tak ingat list. Tak ingat lah. Dahsyat guys. Tapi memang lain macam lah kereta ni guys. Memang lain macam. Enjin pun bersih kan. Alright. Ngam. Okay, ngam. Okay, first kita starting dengan benda yang paling terang lah. Okay. Okay, paling terang adalah. Okay. Itu cerita tadi, adjustable kita tak cerita. Okay, wah okay. Luar eh. Okay. Adjustable how much bro? Okay, suspension adjustable ni. Dipasang brand PRS. Maksudnya local made lah. Okay. So, jadi bila local made ni, harga pun murah. Mampu milik. Okay. And then lagi satu, spare part senang cari. Oh. Kalau nak servis kan pun senang. Betul. Okay, so jadi harga dia. RM3,900. Untuk adjustable. Kalau orang kata Asyik yang lah. Brand-brand yang power-power lah, lagi mahal lah. Tapi serius lah. Aku dah try tadi bawa, memang sedap bro. Memang sedap ya, mantap. Memang sedap. Dia ada high-low sohat je apa? Yes, kat ada high-low sohat. Kita tengok. Adjustable high-low sohat. Mantap. 32 step. 32 step. Okay. Lepas tu kita ada ni juga JS Racing. Ha, ni yang ni original JS Racing lah. Yang ni tak ada copy lah. How much bro? Yang ni? RM1,200. Tambah-tambah RM1,200 untuk bar depan ni je Betul. JS Racing. Okay. Kalau kita nak tunjuk satu persatu long dalam yang mana yang dah buat ni sempat sempit kan. So jadi apa yang nampak kita bagi tahulah. Yeah, yang betul. Tak nampak kita sebut je lah. Betul. Okay. So jadi first thing adalah yang you all perasan, intake ni lah. Okay, ni kita panggil turbo inlet lah. Okay, piping turbo inlet. Okay, kita buat stainless steel. Piping je berapa? How much bro? Okay, kalau yang ni turbo custom ni, kejap eh. Turbo custom ke kau nak kira ni? Piping? Turbo inlet ni? Cantik guys. Yang ni saja berharga RM900. RM900 eh? Betul. Kontot ni je eh? Kontot tu saja. Kolawi. Sebab ni 3 inci. Itu yang mahal. Okey. Ni pula bro? Okey, yang ni dia memang datang sekali. Okey. Intake ni. Okey, by S Performance lah. So jadi barang-barang yang kereta ni semua buat memang S Performance nya barang. Dan performance nya parts pun memang S Performance punya juga. Fully custom Malaysia. Maknanya ni sama ni sama ni RM900. Betul. Eh bukan. Yang ni lain. Oh ni lah. Baru ni lain. Barang ni pun barang. Okay, yang ni yang ni, yang dua ni termasuk filter lah. Okay. Okay, yang tu tu ada RM900 juga. RM900 juga? Betul. Ya Allah, gila lah korang ni guys. Serius lah. Baru cerita-cerita tu je. Baru cerita tu lagi. Okay, yeah. Kita nak cerita dulu yang nampak lah, blow off. So jadi ni HKS. Original HKS. Original HKS. Betul. Guys. Okay, yang ni special sikit. Okay. Kita cerita dia punya story sikit. Dia special sebab dia black edition. Kereta hitam kan? So betul lah. Biasanya warna silver lah. Betul. Warna apa kan. Ni black lah guys. How much bro? Yang ni berharga RM1,000. RM1,000 eh? Okay, campur lagi. Nampak tak fin dia depan? Dia colour gold colour. Wow. Lain pula ke? Lain harga. Yang tu high frequency. So, jadi bunyi dia lebih nyaring. Walawi. How much bro? Yang tu RM200.5. Tambah lagi. Okay. Walawi. Untuk SKS ni je dah macam ni harga. Tapi memang warna gold lah guys. Memang menarik. Aku first time tengok. Black edition yang depan dia custom macam tu lah. Lagi ni. Okay. Lepas tu kita cerita yang paling the main. The main lah. The main adalah turbo kita dah buat custom.
Walau patut besar bhai tebu dia. Oh dah custom ah tu piping tu. Ha tu adalah tebu dia. Walau besar tebu, guys. Tebu TD04 ball bearing. TD04 ball bearing. Yep betul. Walau. Mak ai rabak. How much man? Kau dah custom sekali siap ball bearing. Okey, kalau tebu tu saja. Ha? Termasuk custom. Okey. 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 Saya nak cerita sesuatu tu tak apa. Kita harga tu kita combine sekali sebab yalah masa buat tu sekali. So jadi tak yalah. Tahu dah berapa harga. Ya yeah, ya. Yeah. Okey. Tebu piping untuk buat tebu custom termasuk ni semua berharga saya habis kos lah. Okey. Radiator pun tukar besar. Oh, radiator pun besar lah. Haahlah guys. Yang ni koyorat. Okey, koyorat tu berharga RM2,500. RM2,500? Haa, RM2,500. Maai. Tapi memang fit lah. Cantik gila. So, jadi thermostat yang kita cerita murah-murah, thermostat. Okey lah, RM300. Thermostat pun kau ubah? Ubah. Bagi yang... Supaya sejuk. Supaya sejuk. Air cepat tembak. Okey. How much thermostat? RM300 sahaja. RM300 eh. So jadi kalau let's say kata tebu tu semua saya cakap tadi tu, okey total cost saya habis adalah RM19,950. Crazy man. Tambah. Uyo. Gila weh. So berapa horsepower kereta ni yang dah dihasilkan sebenarnya bro? Okey. Horsepower 300 something. Something like that. Korang boleh tengok lepas ni punya video. Okay. Korang tekalah komen dekat bawah. Agak-agak 300 berapa. Okay. Kan. Lepas tu dia punya top. Oh, dia punya top yang buat sedap. Oh, the top dia bagi tahu lah. Top kita baru 410. Hulawi. Kau-kau, man. Kalau tengok semua, pintu cooler besar ni semua as performance. Okay, mantap. Okay, tambah sikit lah kan. Saya buat kereta ni, tak ada barang performance, tak ada yang orang kata yang terlampau mahal ataupun branded lah. Okay. Saya mostly saya pakai barang yang di custom oleh orang Malaysia. Oh, iaitu S Performance lah. Mantap. So, jadi bila kita buat, kos kita kata mampu milik lah. Mampu milik. Dan sedap pakai, barang sedap pun kualiti kan. Yeah. Oh, mantap guys. So aku dengar kau pun ada jual part-part barang-barang juga kan? Betul. Okey, part-part macam performance, S Performance pun aku ada masuk barang. Okay. Kalau nak order pun boleh order. Okey, aku tinggalkan nombor Zikri kat sini yang mana pakai Honda FC ke, FK7 ke, FK8 pun boleh juga. Yeah, jadi any over fightable kita boleh settlekan. No worry. Yes. Kalau kereta lain cuba risik dulu. Okey. So bagi enjin dah habis lah kita cerita ni eh. Betul. Okey, hari tu guys kita tengok ada Honda aku review, kita cerita accessory je, enjin tak buat. Yang ni accessory sama juga performance. Sekali package. Okey, sebelum kita try dekat dalam, how much bro yang dah habis? Tengah. How much bro? Totally. Semua sekali bro. RM77,250. Tahniah anda. Tahniah kerana menabung. Tahniah. Kau sendiri tak pernah kira kan? Tak pernah kira. Bila kita ni, ialah hobi kita main kereta kan. So, yeah. Orang kata, lagi satu pun saya buat ni pun sebabkan minat, hobi. Lepas tu, dalam masa yang sama, saya nak promote juga barang-barang saya. Yes. So, saya menjual, saya sendiri tak pakai, macam tak syok pula kan. Betul. So, sekarang kita nak try performance kereta ni guys. Kita nak tengok, korang komen kat bawah agak-agak berapa horsepower kereta ni Honda FK7 manual yang telah diubah oleh Brother Zikri. Okay? Stay tune, mantap. Ini player Android. Okay. Cakap biar jangan tersasul lah. dah padan sangat kebeli lah. Okay, so Android player ni dah di functionkan untuk tuner sekali, betul Zik? Betul. So jadi sebab tu kita tukar ke Android player sebab kita nak install apps ni supaya kita boleh baca data kereta kita. Kita boleh ubah boost kita, kita boleh apa lagi? Kita boleh control launch control kita, rev, RPM, cut kita, semua kita boleh control kat sini lah. Yes, so boleh tunjuk apa function dia sikit. Okay. So jadi salah satu dia yang ni kat dekat race, maklumlah. Okey. So jadi kita boleh set lah kita nak rev ni,
dekat dia berapa? 5,000 RPM. Lepas tu boost dekat launch control ni berapa? Oh banyak ya, macam dia. Lepas tu dia ada auto brake kan? Ada flat foot shift. Okey. Atau auto blip. Auto blip ni kalau kita drop gear dia akan auto rev match. So jadi bila kita drop dia ada rev sikit lah. Rom sikit lah. Yes. Okay. So jadi ni pun ada anti lag. Okey. Kita boleh on, kita boleh off lah. Okey. Kita boleh control ignition dia, fuel enrichment dia kita boleh control. Ini ignition dia tak cepat pula lah. Okey, lepas tu boost kita boleh ubah juga. Oh nice guys. Macam daily kita pakai 1.25 bar dah cukup lah. Ni 1.125 boost. Okey. Jadi kalau dia punya maksimum, walaupun kat sini tulis 1.6, tapi dia over than that lah. Over than that lah. Over than that lah. Mini push sikit lah. Push sikit lah. Ha. So jadi nampak kita boleh turun naik by 5. Oh, dahsyat weh, mantap. So how much bro ni? Okey, player ni ialah player Android semua orang tahulah. Dia ada murah dia mahal. So jadi kita ambil yang paling cut cost. Okey. Yang orang mampu milik. Okey. So jadi orang mampu milik ni berharga dalam siap pasang semua dalam 1000 macam tu. Management ni how much bro? Okey, ECU management berharga kalau siap dyno, siap custom tune berharga 5,500. Oh, tambah-tambah gila lah budak-budak Honda. Okay. Memang gila budak-budak Honda. Okey, lepas tu kereta ni dalam ni. Ni tak nampak lah. Tapi dalam ni kita ada short shift lah kalau kita masuk. Oh, kau dah pakai short shift. Patut aku bawa tadi pendek gini dia. Bila dia masuk pendek. Pendek je. How much bro? Yang ni? Ni murah je. Ni bawa harga RM2,200. Murah je eh. Budak-budak Honda murah je. RM2,200. Gila lah. So ni dalam interior FKL guys. So manual kita boleh tengok sini ada carbon look sikit, line design dia memang cantik. Okay, cuma FK7 ni speaker dia original dah sedap. Cuma kita tambah subwoofer Mohawk. So jadi dalam harga dalam 700 macam tu. Okey, tambah lagi 700. 700. Okay. Lepas tu ni tambah juga ni. Yang ni tak, yang ni datang memang original daripada Honda Jepun. Oh ya. Honda lama dah pakai lah orang kata. Honda Jepun, Honda Jepun. Mantap. Lagi ni apa yang dah buat dalam? Kau tulang kau seat. RS Racing Sport. Dulu sebab dah tak ingat. Yeah, how much bro seat ni? Okay, seat ni dulu yang full spec ni kan? Full spec lah. Kalau harga asal RM3,799. Okay. Pasal SR Super Rocket je pasal kita dapat murah sikit. RM3,000. Berapa tu ya? RM3,599. Okay, tambah sekarang. Kita kami kenal lah RM3,600. Tapi seat ni sedap duduk bro eh? Sedap. Serius sedap eh? Warranty pun ada. Setahun warranty guys. Dah pernah. Dah orang cakap kalau ada masalah, bagi tahu je dia. Yeah. Steady dia. Nanti baru terus. Mantap. Tengoklah siapa dah komen. Yes, betul. Anglum kan? Ya, yeah, cameraman. Alright guys, sekarang kita dalam FK7. Mantap. Seram aku lah. Manual man. Memang cadek lah kereta ni. Cadek lah. Korang komen kat bawah. Dia tak tekan habis tadi guys. Tak sampai gear 3 kan. Tak full boost. Tapi korang boleh start komen kat bawah berapa horsepower. Okay. Dah. Jalan selekor guys depan ni. Komen guys kat bawah berapa horsepower kat kereta ni. Memang manual. Lain macam bro. SUV ni memang bunyi tajam hati eh. Tajam. Lawi. Mantul babo. Okay, jangan lupa like, comment, subscribe. Ciao guys.